Masih lagi mengenai isukan, pembentukan skuad Irimau merupakan inisiatif baru Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dalam memastikan negara ini mempunyai wakil di kejohanan isukan antarabangsa. Setiausaha Agung FAM Stuart Ramalingam berkata, ia adalah satu platform untuk menjamin perjalanan wakil negara menjadi lebih teratur dan kemas. Ketika ini, skuad Irimau dibarisi Muhammad Luqman Haziq Hajiman, Ahmad Syahrin Shaharudin, Faik Iskandar Saiful Bahri, Muhammad Naim Muhammad Hisham dan terbaru Roshan Shin. Fokus utama Irimau ketika ini adalah saingan FIFA E-Nation Series 2021 yang bakal berlangsung tahun ini. Tahun ini kita menggerakkan bersama dengan Games Bond cara untuk memastikan projek pasukan kebangsaan e-sport ini dilaksanakan dengan dengan kemas dan juga peluang untuk pasukan Irimau bertanding di peringkat antarabangsa demi mewakili pasukan kebangsaan. Saya yakin dan saya percaya pengurusan tertinggi FAM sudah melihat e-bola sepak ni satu kegiatan dan aktiviti yang boleh kita laksanakan bersama. Tambah Stuart, kejohanan-kejohanan e-sukan di bawah kelolaan Liga Bola Sepak Malaysia MFL seperti e-Piala Malaysia yang memasuki musim ketiga juga akan diteruskan.